Pertempuran pada 6 Januari 1942 melibatkan Regimen Infanteri Jepun bersama 20 buah kereta kepal. Manakala bagi pihak British dan juga India berkekuatan 3,200 anggota kekal di atas jambatan untuk mempertahankan daripada dimasuki Jepun. Daripada aspek taktikal, pertempuran ini telah menyaksikan keberkesanan penggunaan kereta kepal oleh tentera Jepun, mengasak pertahanan tentera British termasuk melakukan serangan mengejut pada waktu malam. Walaupun memiliki bilangan anggota yang besar, tetapi kekuatan British tidak seimbang apabila tidak mempunyai pertahanan yang standar.